suaraku bergerak maju demi negaraku. Kita bersama harap suka duka selamanya. Selamanya ku pertahan tanah air pertiwi. Demi negara ku berserah diri. Semajikan dalam kita madani jiwa merdeka. Demi negara Malaysia ku. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Nur Nada Soleha binti Ahmad Sukri, kru Sikensi TV anda. Hari ini 19 Ogos 2024 berlangsungnya sambutan Majlis Pancaran Bulan Kemerdekaan Peringkat Sekolah Kebangsaan Paramidin dengan meriahnya. Semua warga Spiden bersemangat untuk menyambut pelancaran Hari Kebangsaan yang ke-67 pada hari ini. Tema Hari Kebangsaan pada tahun 2024 ialah Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Tema yang dipilih pada tahun ini merupakan perlambangan kesepaduan secara holistik negara yang maju dan progresif, menaungi yang berbilang kaum, bersatu hati dan teguh jati dirinya. Majlis Pelancaran Bulan Kemerdekaan pada hari ini telah dirasmikan oleh Guru Besar Tuan Haji Muhammad Rahim bin Mamat. 31 Ogos, tarikh keramat, bersama kita menyambut merdeka. Bersatu berazam, penuh semangat, mari pertahankan kemerdekaan kita. Kemeriahan sambutan bulan kemerdekaan ini dapat dirasai oleh seluruh rakyat Malaysia. Pelbagai program dan aktiviti yang akan dianjurkan oleh pihak sekolah untuk meraikan sambutan bulan kemerdekaan tahun ini. Sebelum itu, jom kita saksikan dahulu kemeriahan sambutan Majlis Pelancaran Bulan Kemerdekaan Peringkat Sekolah tahun ini. Guru Penolong Kainan, Guru Kainan, Tempat Geran, Cikgu Muhammad Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hamdan hamidin. Hamdan syakirin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Kita adalah anak murid. Merdeka. Baik. Hari ini kita akan buat pelancaran dekat sekolah Bulan Kemerdekaan yang sudah yang ke berapa ni? Yang ke 50? Ya. 67. Anak kita warga negara mempunyai jiwa yang merdeka. Maknanya dalam hati sentiasa tenang, sayang pada negara, sayang pada keluarga, sayang pada tanah air. Dengan nama yang mulia, Bismillahirrahmanirrahim. Saya dengan ini merasmikan pelancaran sambutan Hari Kemerdekaan Malaysia dan Pengibaran Janda Gemilang Peringkat Sekolah 2024. Semoga sambutan ini menjadi lambang semangat kita untuk terus maju dan berjaya sebagai sebuah negara yang merdeka dan berdaulat. Merdeka! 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 Ya, wabillahi taufiq. Salam. Suaraku bergerak maju demi negaraku. Kita bersama harap suka duka selamanya. Ku pertahan tanah air pertiwi. Demi negara ku berserah diri. Semajikan dalam kita madani jiwa merdeka. Demi negara Malaysia ku tercinta. Ibu
aktiviti yang akan diadakan sepanjang bulan kemerdekaan ialah pertanian mewarna tahap 1, pertanian melukis poster tahap 2, pertanian menyanyian solo tahap 1 dan tahap 2, tayangan filem kemerdekaan, pertanian basikal berhias, peragaan pakaian beragam dan perasmian penutupan bulan kemerdekaan yang akan diadakan pada 22 September 2024. Wah, begitu banyak sekali aktiviti dan pertandingan disediakan untuk murid-murid SPDN. Pastinya hadiah menarik menanti anda. Semoga program seperti ini dapat memupuk semangat patriotisme dalam diri murid-murid seterusnya, meneguhkan lagi kebersamaan murid-murid dengan semangat jiwa merdeka. Selaras dengan tema kemerdekaan kita tahun ini, Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Sekian sahaja laporan daripada saya kali ini. Saya Nur Nada Soleha binti Ahmad Sukri, kru Sekasi TV, TVPSS, SK Paramidin. Speedin, semangat kental pasti menjadi.